Speaker, terima kasih Timbalan Menteri. Yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Dalam Negeri telah mengumumkan Dewan Rakyat pada 21 hari bulan Mac 2016 bahawa PDRM telah menubuhkan unit pemantau yang diletakkan di bawah Jabatan Integriti dan Pemautan Standard PDRM bagi memastikan premis-premis yang pernah disebut tidak kembali menjalankan semula aktiviti perjudian haram itu. Walau bagaimanapun, apa yang diperkatakan tidaklah seperti apa yang berlaku. Berdasarkan surat maklum balas Ketua Polis Kontinjen Johor, sebanyak 12 kali sebuan telah dibuat dilakukan terhadap premis perjudian di dalam kawasan Parlimen Kulai dan tindakan tegas akan diambil terhadap pihak yang terlibat. Namun peliknya, terdapat lagi premis perjudian yang dilaporkan kepada pihak polis masih beroperasi sehingga sekarang. Sebagai contohnya, pertama, Shot Lot hadapan Pasar Awam Kelapa Sawit Kulai. Kedua, nombor 21 Jalan Pakis Taman Handal Lebor Raya Senai bekas Ju Saling. Dan ketiga, nombor 1 Jalan Tropika 1 Taman Tropika Kulai sama barisan dengan penjabat saya. Di sini saya juga ingin menyenaraikan premis perjudian yang baru saya ketahui dan terima aduan daripada orang ramai. Pertama, pusat memancing Jalan Kulai Kota Tinggi, Lebor Raya Persekutuan. Kedua, Silver Galaxy belakang Restoran 88 Kuotai Kulai. Ketiga, tingkat 1 dalam bangunan IOI Mall Kulai. Keempat, dalam bangunan Tesco Kulai bersebelahan KFC. Kelima, nombor 5340 Jalan Kenari 19 Bandar Putra Kulai. Dan keenam, nombor 1A Jalan Manis 2 Taman Manis Kelapa Sawit Kulai. Saya yakin masih terdapat banyak lagi permis perjudian yang berselindung bagi menggawuri mata orang ramai. Saya juga ingin menarik perhatian berkenaan sikap lepas tangan pihak berkuasa tempatan PBT yang berkuasa terhadap pengeluaran lesen premis, lesen pusat hiburan keluarga. Persoalannya, kenapa mereka masih boleh beroperasi meskipun sebuan telah dilakukan di atas premis mereka? Soalan saya, pertama, berapa banyakkah lesen PHK yang telah diluluskan di seluruh negara dan berapa banyakkah yang telah ditamatkan dan ditarik balik kerana menjalankan kegiatan perjudian? Kedua, di bawah pantauan Jabatan Integriti dan Pemantauan Standard PDRM, berapa banyakkah premis perjudian yang telah dipantau dan disita premisnya dan apakah tindakan yang dikenakan kepada pemilik premis dan pemilik perniagaan tersebut? Ketiga, apakah tindakan yang sedang, telah dan akan diambil oleh PDRM bagi mengatasi kegiatan perjudian online yang menjadi alternatif kegiatan perjudian ini ketika premis mereka disita atau ditutup? Keempat, bilakah kokus yang terdiri daripada pihak kerajaan dan pembangkang akan ditubuhkan bagi membincangkan tindakan progresif untuk menangani masalah perjudian ini? Kelima, ada tak anggota pihak polis yang terlibat dengan kegiatan tersebut sehingga pemilik-pemilik perjudian ini berani bertindak membuka semula premis perjudian mereka? Apakah tindakan yang telah diambil kepada mereka yang terlibat? Sekian sahaja, ribuan terima kasih saya ucapkan kepada Datuk Seri Speaker dan juga Timbalan Menteri. Terima kasih, Mak Mahathir. Sila, Mak Menteri. Terima kasih, Tuan Dibetua. Kementerian Dalam Negeri melalui Polis Diraja Malaysia sedang ataupun sentiasa memantau dan mengambil tindakan yang berterusan untuk menangani masalah perjudian haram dalam negara. Di samping melaksanakan operasi dadu terhadap premis perjudian, pihak polis juga memantau modus operandi baru yang sentiasa berubah yang digunakan oleh sindiket-sindiket perjudian haram online ini yang digunakan untuk mencari pelanggan baru dengan cara mempromosikan aktiviti perjudian melalui media sosial Facebook, WeChat, WhatsApp dan juga melalui SMS dan juga melalui laman-laman website dalam internet. Maknanya dia main judi atas website tersebut tapi bukan di tempat yang di mana polis sedang memantau. Ya.
Jadi kaedah yang digunakan adalah dengan menghantar SMS secara rambang kepada pemilik nombor telefon untuk melayari website tertentu yang dibuat secara hyperlink dalam internet. Kebanyakan website ini mempamerkan wajah-wajah wanita cantik, berpakaian seksi dan juga menawarkan bonus berganda bagi menarik minat orang awam untuk judi. Jadi ini juga melambangkan bahawa banyak orang lelaki yang judi ini. Bagi menjawab persoalan ahli yang berhormat berkaitan dengan jumlah lesen yang dikeluarkan, yang dibatalkan dan jumlah yang ditarik balik bagi pusat hiburan keluarga di seluruh negara, ia di bawah kuasa kerajaan negeri dan juga lesen dikeluarkan oleh PBT, pihak berkuasa tempatan. Ya. Jadi Kementerian Dalam Negeri tidak mempunyai maklumat mengenai lesen-lesen PHK ataupun pusat cyber cafe ini. Berkaitan persoalan mengenai kenyataan Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Dalam Negeri dalam Dewan Rakyat pada 21 bulan Mac 2016 bahawa PDRM telah merubuhkan unit pemantau yang diletakkan di bawah Jabatan Integriti dan Pemantauan Standard. PDRM memastikan bahawa bagi premis-premis yang pernah diserbu tidak akan kembali menjalankan semula aktiviti lesen perjudian haram tersebut. Jadi bagi tahun 2016 sehingga Oktober, sebanyak 44 serbuan telah berjaya dibuat oleh pihak JIPS, JIPS ni di seluruh negara. Hasil daripada serbuan tersebut, seramai 229 pemain dan penjaga juga telah ditangkap. Sebanyak 896 buah komputer dan 5 buah simulator yang digunakan untuk tujuan perjudian juga telah dirampas. Selain tindakan di bawah Akta Rumah Judi Terbuka 1993, Common Gaming Houses Act, pihak polis juga mengambil tindakan di bawah Akta Pencegahan Jenayah 2013 dan juga di bawah Akta Penggubalan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan Amlatfa 2014. Bagi tahun 2014, seramai 14 orang, tahun 2015, seramai 57 orang dan tahun 2016, seramai 37 orang yang telah diambil tindakan di bawah Akta Berkenaan. Saya ingin maklumkan juga bahawa pihak Kementerian Dalam Negeri sekarang ini sedang bekerjasama dengan Kementerian Kewangan untuk menggubal sebuah akta perjudian online. Ya, saya nak maklumkan di sini bahawa Akta Rumah Judi Terbuka 1993 ini di bawah kawal selia Kementerian Kewangan dan bukan di bawah Kementerian Dalam Negeri, dan Kementerian Dalam Negeri hanya menjalankan penguatkuasaan sahaja terhadap aktiviti jenayah perjudian ini. Jadi untuk mengatasi masalah online ini, ia mengambil kira banyak faktor, bukan saja perjudian yang berlaku di tempat tersebut tapi perjudian yang juga berlaku dalam internet dan sebagainya, dan banyak kaedah-kaedah yang digunakan di sindiket ini untuk mengelakkan daripada pihak polis dapat menangkap mereka dan mendakwa mereka di bawah Akta Rumah Judi Terbuka 1993 ini. Jadi pihak polis juga telah menjalankan kerjasama dengan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM, dan juga syarikat telekomunikasi untuk menyekat laman-laman web dan nombor-nombor telefon yang dikenal pasti menganjurkan aktiviti perjudian. Sehingga kini sebanyak 664 laman-laman web dan nombor telefon yang berunsurkan perjudian telah disekat. Berhubung dengan cadangan untuk mengadakan caucus ataupun task force di peringkat parlimen, KDN sedang mengkaji mekanisme bagi mewujudkan caucus tersebut serta dalam proses untuk mengumpulkan maklumat untuk dijadikan terma rujukan, terms of reference, sekiranya caucus tersebut dilaksanakan kelak. Kementerian mandang positif cadangan ini kerana ia melibatkan pernyataan daripada semua pihak yang berhentasi ideologi politik, agama dan budaya bagi mencari jalan untuk mengatasi kemelut yang dihadapi oleh masyarakat. Saya nak maklumkan di sini juga, walaupun KDN akan mencadang untuk mengadakan caucus ini, tapi ia melibatkan juga Kementerian Kewangan ya, dan juga Kementerian Komunikasi yang bertanggungjawab sebagai penyelia juga kepada mengatasi masalah judi online ini. Dalam isu kebocoran maklumat dan penglibatan orang dalam berkenaan dengan premis perjudian, ini adalah barah yang boleh merosakkan seluruh organisasi jika tidak dibendung. Justru itu, bagi menangani masalah ini di peringkat PDRM, Jabatan Integriti dan Pemantauan Standard telah dilibatkan sebagai second layer untuk memastikan operasi dapat dijalankan mengikut prosedur dan tiada kebocoran maklumat berlaku. PDRM juga telah mengadakan pusingan kerja daripada masa ke semasa terhadap anggota yang bertugas
dalam tugas-tugas operasi dan tidak dilakukan oleh orang yang sama sepanjang masa. Tindakan yang tegas juga akan diambil terhadap anggota yang menjadi tali barut kepada mana-mana pihak antara yang didakwa di mahkamah ataupun dikenakan tindakan tata tertib sehingga mereka boleh dibuang kerja. Jadi statistik bagi operasi dadu di daerah Kulai bagi tahun 2016 sehingga bulan Oktober adalah sebanyak 89 serbuan yang telah dibuat terhadap premis perjudian dan pusat hiburan keluarga, di mana 385 pemain dan penganjur telah ditangkap, 854 mesin dan komputer telah disita dan sejumlah RM21,678 Malaysia wang tunai telah dirampas. 4 pusat hiburan keluarga telah dibentangkan dengan memotong bekalan elektrik. Jadi pihak polis telah juga membuat serbuan terhadap premis perjudian yang disenaraikan oleh Yang Berhormat sejak bulan Mei 2016 dan akan terus membuat pemantauan terhadap premis berkenaan. Tindakan yang telah diambil adalah seperti berikut, ya. Ya, tindakan IPD Kulai terhadap premis perjudian premis pusat hiburan keluarga pada tahun 2016 di daerah Kulai. Jadi nak sebut ke? Panjang ni. Jadi untuk pusat yang pertama iaitu pusat pemancing Jalan Kulai Kota Tinggi di Leboraya Persekutuan, kita sebanyak 5 serbuan telah dibuat, ya, sejak bulan Mei sehingga bulan September 2016. Telah di sana, di tempat itu sendiri telah ditangkap 14 orang, dirampas 39 mesin, tapi wang tunainya hanya RM870 saja yang dirampas. Dan penjaga premis telah dituduh di bawah Seksyen 6. Dituduh ambil tindakan undang-undang, ya, secara persendirian. Ini masalah yang dihadapi sekarang ni, kerana mereka lebih celik dan juga lebih cepat mengambil tindakan. Ya. Sebab itu kalau kita buat serbuan pun, kita menghadapi masalah untuk mendapatkan pendakwaan yang berkesan, dan akhirnya wang itu sendiri, kerana mereka menggunakan taktik untuk melupuskan wang yang dalam simpanan, ya, penjaga di pusat hiburan ni dengan cepat supaya wang tersebut tidak dapat dirampas oleh pihak polis, ya. Jadi untuk pusat yang kedua yang disebut oleh Yang Berhormat, iaitu di Silver Galaxy belakang restoran 88 Goi Thai Kulai, sebanyak 1 serbuan telah dibuat, 7 orang ditangkap, 10 mesin dirampas dan wang RM450 telah dirampas. Dan penjaga premis tersebut telah dituduh di bawah seksyen yang berkenaan, ya. Di tempat premis ketiga, iaitu tingkat 1 dalam bangunan IOI Mall Kulai, pemantauan sedang dibuat tapi tiada sebarang aktiviti sekarang ni. Jadi ini pun kadang-kadang menjadi masalah pada polis, kerana apabila aduan dibuat, mungkin tidak berlaku perjudian online di dalam premis tersebut, ya. Tapi kita sentiasa memantau. Bila laporan dibuat, kita memantau. Sebab kadang-kadang pendek sindiket dia pun dia licik untuk nak menyembunyikan aktiviti mereka. Jadi dalam bangunan Tesco Kulai bersebelahan dengan KFC, sama juga. Pemantauan dibuat, didapati premis tersebut menjalankan perniagaan kedai pakaian. Ya, jadi saya minta Yang Berhormat, kalau boleh Yang Berhormat periksa dulu apa-apa aduan yang dibuat supaya ia tidak membebankan ke pihak polis. Kadang-kadang pihak polis banyak, ya, tempat untuk disiasat, ya. Seterusnya yang kelima, di nombor 5340 Jalan Kenari 19 Bandar Putera Kulai, sebanyak 2 serbuan dibuat. Pertama bulan Januari dan kedua bulan Mei, ya. 8 orang ditangkap, 10 mesin dirampas dan wang yang dirampas adalah jumlah RM640 saja. Dan penjaga premis tersebut telah dituduh di bawah undang-undang yang berkenaan, ya. Di nombor 1A Jalan Manis 2 Taman Manis Kelapa Sawit Kulai, pemantauan sedang dibuat dan tiada bukti sebarang aktiviti judi online berlaku sekarang kerana kedai itu kosong. Itu sajalah Yang Berhormat. Yang pentingnya kita bekerjasama
Ya, saya sebagai Timbalan Menteri Dalam Negeri pun ingin menang kita sama daripada negeri Johor. Saya rela hati untuk bersama-sama dengan Yang Berhormat untuk membuat apa-apa tindakan ya, secara langsung sekiranya Yang Berhormat mendapati bahawa aktiviti judian online ini masih lagi berlaku dengan berluasa di Kulai. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Muhammad. Dari Yang Berhormat, mesyuarat Kamar Khas hari ini ditangguhkan hingga jam 2:30 petang.